Dia pulang dulu. Kayak gitu. Ayah tidur. Dari sama guys. Ayah tidur macam mana? Ayah tidur. Ada ketawa. Macam tu ya kan? Ayah tidur. Macam kayak gitu. Ayah tidur Kalau bising, dia bangun. itu dia kalau nyenyak. Dia bangun. Kuat. Dia tidur. Dia buka mulut lah. Dia buka mulut. Dia tak bangun. Hei, tak mau. Muka dia, baru dia bangun. Ni pun sama juga ni. Ivan, basah kan Ivan? Tak nak pergi mandi lah. Dia orang punya. Bedek. Pandai Dia besar. Dia besar. tak boleh lari. Apa ya? Dia boleh bunyikan lah.